Dipersilakan menghadap Yang Berhormat Datin Mas Jura binti Tan Sri Datuk Muhammad Yazid. Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah. Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin. Yang Berhormat Datuk Henry Sum Agong. Yang Berhormat Datuk Aaron Agung Dagang. Dan Yang Berhormat Tuan Haji Hasbi bin Haji Habibullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wallahi wabillahi wabillahi wallahi wallahi. Saya Ahmad bin Hamzah. Saya Mastura binti Muhammad Yazid. Saya Zahidi bin Muhammad Yazid. Saya Henry Samadu. Saya Agwana Tagak. Saya Hasbi bin Habibullah. Setelah dilantik memegang jawatan Timbalan Menteri Persekutuan, setelah dilantik memegang jawatan Timbalan Menteri Persekutuan, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan jawatan itu, menunaikan kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya. Bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi. Saya Ahmad bin Hamzah. Saya Mastura binti Muhammad Yazid. Saya Zahidi bin Zainul Abidin. Saya Henry Samadong. Saya Agwana Tagang. Saya Hasbi bin Habibullah. Dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada mana-mana orang sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan saya ketahui sebagai seorang timbalan menteri persekutuan kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sewajarnya kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertuan Agung.